sejarah masakan. Dalam bahasa Dravida, kari bermaksud sayuran dalam sos. Sementara dalam kata kerja dalam bahasa Tamil, kari bermaksud menggoreng dengan minyak yang banyak. Dalam sebahagian bahasa di India Selatan, kari secara harfiah bermaksud lauk berbagai macam masakan sayuran dan daging yang dimakan bersama nasi atau roti. Sementara di negara-negara barat, kari telah menjadi kosakata bahasa Inggeris untuk semua jenis masakan khas Asia Selatan dan Asia Tenggara yang dimasak dengan berbagai rempah-rempah. Sebelum menjadi salah satu makanan yang sangat digemari di Asia dan Eropah, sebenarnya kari itu berasal dari Asia Selatan yang tepatnya di India. Kepopularan kari kemudian menyebar dari India hingga ke seluruh penjuru dunia. Oleh kerana itu, rasa kari akhirnya dikembalikan pada selera masyarakat di negara masing-masing. Rempah-rempah yang digunakan untuk membuat kari memang sangat beragam. Namun, jenis rempah-rempah yang digunakan bergantung dari jenis kari dan negara asalnya. Antara bahan-bahannya ialah 3 tangkai daun kari, 1 sudu besar halia dan bawang putih ditumbuk, 2 sudu serbuk ketumbar, 2 sudu serbuk jintan manis, 2 sudu serbuk cili kering, 3 sudu serbuk kari ayam atau daging, 1 sudu serbuk kunyit. 2 helai daun pandan dipotong, 2 biji tomato, 3 biji kayu manis, 3 biji bunga lawang, 4 biji buah pelaga, 1 biji bawang besar dihiris, 1 kotak santan segar, 3 biji ubi kentang dan bahan utama 1 ekor ayam dicuci bersih. Jom start memasak. Okey, pertama sekali kita tumiskan 3 biji kayu manis, 3 biji bunga lawang dengan 4 biji buah pelaga sampai wangi. Okey, lepas semua bahan tumisan dah naik bau, dah wangi, boleh masukkan 1 biji bawang besar yang dihiris. Dan jangan lupa kacau-kacau sampai disebati dengan bahan tumisan. Selepas bawang besar dah mula layu, boleh masukkan 3 tangkai daun kari yang dicuci bersih dan dibuang tangkainya. Bila daun kari dah mula garing, naik bau, boleh masukkan 2 helai daun pandan yang dipotong untuk menaikkan lagi aroma kari ayam kita. Okey, bila semua bahan tumisan dah naik bau, dah wangi, boleh masukkan 1 sudu bahan yang ditumbuk halia dengan bawang putih sampai naik bau lagi. Okey, seterusnya bila kita dah nampak bawang semua dah garing, boleh masukkan 1 ekor ayam. Ini porsi yang banyak sebab ramai makan. Okey, masukkan je semua ayam, gaul sampai rata. Okey, gaul je sampai rata biar bahan tumisan tu sebati dengan ayam. Bila dah gaul, tutup. Kita tunggu selama 15 minit. Tunggu sampai air ayam keluar. Selama 15 minit tu boleh buka dan kacau ayam sentiasa biar ayam tu cepat masak dan sebati. Ni dah rupa selepas 15 minit. So kita boleh masukkan bahan yang seterusnya pula. Bila ayam kita dah cantik sebelum masak macam ni, boleh masukkan 2 biji tomato yang dipotong dengan 3 biji kentang yang dipotong besar. So boleh sambung kacau-kacau sampai sebati. Okey, bila kita dah biarkan selama 1 minit, kita boleh masukkan bahan rempah kita. Serbuk kari ayam. Okey, masukkan serbuk kunyit. Masukkan serbuk ketumbar. Serbuk jintan manis dengan serbuk cili kering. Gaul sebati dengan ayam. Gaul rata dan tumis rempah sampai pecah minyak. Bila kita dah nampak rempah mula pecah minyak, boleh masukkan air secukupnya. Macam saya masukkan separuh daripada jejak kecil. Masukkan, kacau rata dan biarkan sampai kuah mendidih. Kacau sampai sebati dan kita tinggalkan selama 20 minit sampai ubi dengan ayam empuk. Okey, dah 20 minit. Ayam dengan ubi kita pun dah empuk. Kita boleh masukkan santan. Saya masukkan setengah kotak santan kotak. Nak masukkan santan segar pun boleh. Kacau sampai rata dan biar kuah mendidih sekali lagi. Kuah pun dah mendidih, kita boleh masukkan 1 sudu kecil garam untuk balancekan rasa kari kita. Dan jangan lupa kacau. Akhir sekali, kita boleh cek sama ada kentang tu dah betul-betul empuk ke tak. Dan siaplah kari kita. Kari ayam Indian style is done. So hari ni kita bersama dengan Kebiji, saya punya jiran. Hari ni saya masak satu hidangan yang konsepkan masakan India. Kari ayam. So hari ni kita nak bagi Kebiji rasa lah, untuk bagi komen dan bagi markah macam mana. Ada apa-apa nambah baikkan, silakan tambah apa-apa
Okey, makan memang memang sedap. Memang rasa macam masakan India. Okey. Satu je komen tu. Biasanya kalau ayam ni kita potong kecil sikit. Kalau belah kedai pun boleh potong one piece kan. Biasa kalau rumah banyak dia potong kecil sikit. Macam ni yang aku ingin usah. So, kecil sikit dah. Tu je lah. Kentang pun kalau boleh kecil sikit. Ya, tapi sudah pasti dia memang sudah. Very nice. So, that's all my comment. So, markah tu kalau 10, tengah boleh bagi 8. Wah, tinggi. Nice, nice, nice. Sejarah masakan kuih padeh. Resepi ini berasal dari India Selatan. Nama kuih ini berbagai keluaran seperti pada, padeh, pada ataupun padai. Masalah bermaksud adunan rempah, maka padeh yang berpelusa rempah. Padeh digemari sebagai makan petang kerana rasa dalam keadaan panas, kering, berempah lembut dan pedas sedikit. Bentuk fizikalnya selalu berbentuk bulat dan ada juga dalam bentuk bujur. Jom start memasak. Berikut adalah bahan-bahan untuk membuat padeh. Pertama sekali, kita ada kacang dal yang telah direndam selama 2 jam. Kita ada bawang merah yang telah dicincang. Kita ada daun kari yang telah dihiris. Kita ada cili kering, cili api dan jintan manis. Kemudian kita basuhkan kacang dal yang telah direndam sehingga bersih. Sebelum kita mula untuk blender, kita asingkan 2 atau 3 sudu kacang dal. Selepasnya kita boleh masukkan ke dalam blender. Tak lupa juga untuk masukkan sedikit air bagi memudahkan kacang dal untuk hancur apabila di blend. Blend kacang dal sehingga hancur dan lumat. Kacang dal perlulah tidak terlalu cair dan tidak terlalu pekat. Kemudian masukkan kacang dal yang telah di blender ke dalam bekas yang lebih besar. Kemudian masukkan bahan-bahan ke dalam acuan. Masukkan daun kari yang telah dihiris, cili api, bawang merah, cili kering, jintan manis dan kacang dal yang telah diasingkan awal-awal tadi. Gaulkan bahan-bahan sehingga sebati. Tak lupa juga untuk letakkan sedikit garam ke dalam adunan. Kemudian kacau sehingga rata. Bentukkan adunan di atas tangan secara membulat sebelum dimasukkan ke dalam minyak yang telah dipanaskan. Boleh juga untuk menggunakan peralatan lain bagi membulatkan adunan untuk membentuk padeh. Boleh terbalikkan padeh apabila warna telah bertukar kepada kuning-kuning keemasan. Angkat padeh apabila sudah siap dan sedia untuk dihidangkan. Dah siap, selamat mencuba. Sedap gila tu tuan. Kau kena try benda ni. Aku boleh katakan 9/10. Justifikasi pemilihan masakan. Kami memilih kari ayam sebagai menu utama kerana masyarakat India yang terkenal dengan lauk berasaskan kari dan ianya juga menepati cita rasa orang Asia seperti rakyat Malaysia. Bagi manisan pula, kami memilih kuih padeh. Hidangan ini berkhasiat kerana kacang mengandungi protein tinggi yang baik untuk kesihatan manusia. Tepi perigi buat hidangan buka puasa. Saling menghormati sikap terpuji. Tidak mengira agama dan bangsa. Terima kasih.